dah sampai ke Pahang lah daripada Batu Pahat. Batu Pahat ni nak makan sejak hari kita kita beli. Kita beli nasi berani pokok sena. Kita nak singgah nasi berani Mak Syah, tapi dah habis lah. Pukul berapa tadi lah? Pukul 1 dah habis. So kita tapau nasi berani pokok sena. Kita tengok apa set yang ada. Ni nasi dia. Kita tengok apa ada dalam nasi dia. Zoom sikit nasi dia ni. So, nasi dia macam ni. Ayam saja tinggal. Daging dengan kambing dah habis. Dia dekat pukul 1 dah habis lah kambing. Tu ramai orang kat rumah. Nasi dia. Nasi berani pokok sana. Depan sikit daripada Mak Syah tu. Bawah pokok. Pokok sana tu lah. Okay, dia datang dengan ni. Dia ada acar dia. Jelatah. Bukan jelatah ni. Acar. Ayam berani. Berani ayam ni. Buah dia sikit. Bukan nasi. Dia ambil ayam. Ayam tu lebih banyak daripada sikit cukup. Apa rasa dia. Nasi dah sejuk sikit lah. Jauh kan daripada Batu Pahat sini berapa jam? 4 jam. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih. Nasi keras. Baik. Tahu lah kurang air ke, tapi lama kot belum kereta. Kering. Antara Mak Syah dengan pokok sena, mana yang sedap? Kalau orang tanya, tak boleh nak bagi komen. Pasal subjektif. Masing-masing punya rasa, kita rasa. Tapi kalau tanya saya, sebab saya first makan Mak Syah punya, so rasa Mak Syah kot. Tapi yang ni okey juga. Tak ada lah mengecewakan sangat. Boleh makan. Tak apa lah. Nak rasa, cuba sendiri. Pergi dua-dua tempat tu, bandingkan yang mana lagi kena pada kita punya rasa kan. Bye.